bil bulan ni sampai RM1,000. Siapa nak bayar? Kau dah lah tak mampu. Siapa nak bayar? Saya tak bazirkan duit. Ibu bapa Irol kerap bergaduh sehingga menyebabkan gangguan emosi kepadanya. Okay, bye Rul. Wei Rul. Kau okay ke tak? Saya dengar kau ada masalah nak belajar. Min, aku tak ada masalah lah. Ya ke? Jangan risau. Saya tak akan cakap dengan siapa pun. Rul menceritakan kisah sedihnya kepada Arvin. Kau ambil ni. Kau mesti boleh fokus lepas ni. Apa ni? Min, aku tak nak. Janganlah jerit. Kalau kau nak fokus betul-betul, kau kena makan ni. Akhirnya, ibu bapa Irol meminta maaf. Ayah minta maaf. Mak pun minta maaf.